Alamak, ih, ah, rakit tu semua. Rakit semua tu. Besar tu, belum basah. Alamak, dia keluar juga. Maksudnya, rakit lah. Ah, kena. Tak kena. Alamak, setiap rakit tu. Setiap rakit tu. Tak ada hati aku mampu sekarang. Ya, ni lah rumah. Itu. Itu mana ni? Tak ada hati. Hati tak ada kuat. Alamak. Itu baru lah, tak boleh hantar macam ni. Dekat depan jangan, jangan. Dekat tu gimbal je. Tak tu pukul lah. Tak kasih, ada cik kat belah kanan lah.